Public Bank Berjaya menyekat lebih 3 juta transaksi mencurigakan menjurus kepada aktiviti penipuan dalam talian setakat akhir Mei lalu. Pengarah urusan dan ketua pegawai eksekutifnya Tan Sri Dr. Tai Ahlik berkata, aktiviti itu yang dikesan menerusi pangkalan data akaun mule di senarai hitam kendalian bank berkenaan. 3.2 million transactions. These are suspicious. And the value amounting to 1.6 billion belonging to over 1 million customers' accounts. Tambahnya, sejak tempoh bertenang urus niaga diperkenalkan, lebih 400 urus niaga pelanggan bernilai RM2 juta berjaya dihalang daripada ditipu. Bagi mengukuhkan usaha pencegahan penipuan, Public Bank turut memperkenalkan PB Scam Rangers.